Kita nampak ada isu di, di mana ada orang simpan RM10,000 dalam e-wallet Touch kan. Ada masalah ke kalau simpan dalam dalam akaun Touch ni kan? so sebenarnya orang yang simpan dalam Touch tu dia mungkin dia nak memanfaatkan return daripada uh, Go tersebut. Sebab Touch ni dia ada macam kita panggil daily, daily return. Kalau simpan dalam akaun touch go tu, dia akan dapat daily return lah. Mungkin orang yang simpan dalam touch go tu, RM10,000 mungkin income dia besar lagi. Sebab tu dia boleh simpan dalam touch go. so, kalau orang yang biasa-biasa saja, mungkin dia boleh start dengan uh, 100 ataupun 200 dalam touch and go dia lah. Instead of dia lamsam terus dalam uh, touch go. Kalau tanya saya lah, sebab kita ni bumi putera, kita ada kelebihan. di mana bumi putera ni, instead of simpan dengan touch go, why not simpan dalam ASB? Ha, so ASB ada return lebih kurang 5.5%. So kita boleh gunakanlah. Ah ha, macam tadi tu kan yang case tu dia mungkin bukan bumiputra. So dia tak dia tak ada, tak ada tak ada dapat manfaat daripada ASB tu tadi. So kalau kita yang dah ada instrumen yang boleh bagi 5.5% tadi yang ASB tu boleh gunakanlah. Ah ha, itu kelebihannya. Contoh macam ASB tu tadi tu sebab ASB tu adalah low return. Low return tapi dia at least dia boleh uh, yang kita boleh manage lah dia punya risiko dalam simpanan ASB. Sebenarnya kalau kita kira balik sebenarnya untung lagi simpan dalam ASB. Ha, sebab ASB ni yang pertama bila kita simpan dalam ASB, sudut risiko kehilangan tu tak ada. Ha, risiko kehilangan tak ada sebab nak keluarkan duit ASB pun bukan senang. Ah ha, okey, kalau tak senggo ni mungkinlah ada risiko risiko tertentu. Ha, tapi kalau simpan dalam ASB ni lebih sekialah. Ah ha, sebab dia adalah ha, di apa di dijaga oleh ha, government tu sendirilah ha, untuk ASB kalau macam start e-wallet, dia ada dia punya terms and condition. so kalau contoh kalau pasan dekat simpan dan touch and go ni, kalau nak contoh kan kita boleh pilih kan nak pergi touch and go plus tu kan. yang simpan yang daily daily apa daily daily return tu, dia ada yang islami. fun dan juga ada yang conventional. Ha, so pilih yang Islami. Ha, so itu yang akan lebih patuh syariahlah instead of yang conventional. Ha, so sama juga apps lain, apps lain sebelum apa-apa kita nak masuk pastikan kita tahu yang ke mana duit kita kita pergi. Contohlah kalau kita pergi kepada apps money A, apps A pastikan apps A tu dia labuhkan duit kita ke tempat yang patuh syariah instead of conventional. Sama juga pemilihan bank. Kalau kita nak pilih bank pilih bank yang Islami instead of bank yang conventional. Sebab bank Islami dia punya duit tu akan disalurkan tempat yang patut syariah Instead of conventional Pergi kepada tempat yang tidak patut syariah Kita tengok kan, macam banyak robot advisor kan ASB ada robot advisor dia Kita ada Wahid Kita ada macam-macam lah Apps yang boleh ada advisor dia sendiri Sebenarnya untuk gunakan robot advisor Boleh Risiko dia tetap ada Ha, so, pastikan nak invest pun kena pakai duit yang kita ready untuk burn. Ha, so, kalau duit tu tak ready untuk burn, jangan invest lah tempat-tempat yang high risk. Dia apa-apa pun, tak kisah kita nak ambil apps ke apa, pastikan kita tahu duit tu pergi mana. Tapi kalau duit tu kita tahu, benda ni tak syariah compliant, better elakkanlah supaya kita nak menjaga kesucian harta kita pergi ke tempat yang tidak patut syariah. Nak pergi mana-mana apps ni pun of course lah dia ada risiko dia. Ha, sebab tu, always kita kena balancekan portfolio kita. Jangan letak semua duit kita satu tempat. Ha, Perlbagaikan. Ada sikit simpan dekat e-wallet, ada, simp ada sikit yang simpan cash, ada sikit yang simpan dekat dalam bank. So, that kalau hilang apa satu tempat pun, at least tempat lain ada lagi duit. Maksudnya, kalau nak pakai e-wallet ke apa, pastikan dia ada badan-badan uh, yang berlesin lah. Ha, so, that kalau hilang ke apa at least dia telah dijamin oleh badan-badan yang berlesen untuk uh, berapa amount yang yang sesuai untuk letak dalam touch ngo eh ataupun tashenggu. e wallet lah uh, dia bergantung kepada orang lah. Uh, ada orang kalau dia jenis yang tak nak hilang banyak uh, mungkin dia letak rata-rata je -rata dekat dalam e wallet dia kalau dia rasa mungkin e wallet tu dia nak manfaatkan return yang ada uh, daily return tu kan dekat touch ngo tu ke apa uh, it's okay nak letak seberapa banyak yang mungkin dia boleh letak Ha, tapi of course lah kena ingat risiko dia. Ha, setiap benda pasti ada risiko dia. Ha, saya sendiri pun pakai guna Tachengo untuk letak duit. Ha, sebab kita tahu kan, sebab yang bestnya Tachengo ni, bila kita pakai, dia setiap kali kita buat transaction, dia ada record. Ha, dan saya boleh uh, extract kan tu dan juga jadikan saya saya punya buku kewangan saya. Ha, saya boleh track record saya lah. Berapa banyak saya spend. Dia siap ada, ada pie chart. Okay, so macam contoh macam MAE ataupun Touch Go, macam Touch Go ni dia banyak tau dia boleh access. Dekat dalam Touch Go tu pun, dia boleh bayar bil, kan tu tak? dalam Touch Go tu juga, dia macam-macam benda dia boleh buat. Dan kelebihan Touch Go ni pula, kalau contoh kita pergi ke negara sempadan, okay, kita nak belanja, kita boleh tukar mod Touch Go tu, Malaysia kepada negara tu. Ha, so that kita boleh bayar pakai Touch Go tu je. So that nanti dia akan guna exchange rate terkini lah. Ha, tu kelebihan kalau pakai touch and go. So touch and go ni dia dia banyak kelebihan dalam tu. Orang boleh tengok lah dalam tu banyak-banyak kan. Ada saya tengok tu ada boleh bayar bil. Dia banyak boleh pakai touch and go sahajalah. Dia sebenarnya dia depends lah. Ha, kalau rasa MAE sesuai bagi dia ambil lah Kalau sesuai bagi dia ambil touch and go ambil lah touch and go kan.